Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Topik kita kepada kali ini ialah CJ penubuhan syarikat. Selepas penubuhan syarikat telah diluluskan oleh SSM, SSM akan mengeluarkan satu sijil penubuhan syarikat. Okey, apa itu sijil penubuhan syarikat? Okey, sijil penubuhan syarikat tu ialah satu sertifikat yang terkandung di dalamnya nama syarikat anda dan juga nombor syarikat anda dan juga bila syarikat anda ditubuhkan. Okey, sijil penubuhan syarikat ni merupakan satu identiti syarikat anda dan merupakan bukti bahawa syarikat anda telah ditubuhkan di SSM. Terima kasih.